Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بعدد علم الله وزنة عرش الله ومداد كلمات الله بحق عظمة ذاتك يا أرحم الراحمين أما بعد. Yang saya hormati kepada tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, barisan kepimpinan surau di Taman Bandar Puteri Kelang, seterusnya ahli qaryah, muslimin muslimat, mukmin mukminat yang dirahmati Allah sekalian. Syukur alhamdulillah dalam keadaan kita masih diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan COVID-19 ini, kita masih lagi berpeluang bertemu dalam majlis ilmu melalui secara maya ini, yang mudah-mudahan usaha yang kita lakukan ini terus mendapat kerahmatan, keberkatan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kita akan sambung bicara kita, perbincangan kita berasaskan kitab Permata Ilmu Tauhid. Kita masih lagi membicarakan tajuk kita, beberapa cara untuk mencapai adanya zat yang menciptakan. Di halaman yang lepas telah pun kita sentuh di halaman 63 dan 64. InsyaAllah pada malam ni kita akan sambung di halaman 64. Kata musannif, kata pengarang, kita ulang sedikit lagi kata-kata pengarang ini. Fanzur ila nafsika summan taqil lil alimil ulwi summa sufli tajid bihi sun'a badi'al hikmi badi'al hikami lakin bihi qama dalilul adami. Pengarang menyatakan, maka berfikirlah pada dirimu sendiri, kemudian pindahlah pada alam ulwi dan kemudian lagi pada alam sufli. Nescaya engkau akan mengetahui padanya satu ciptaan yang diciptakan tanpa ada misal mendahului, serta penuh dengan kesempurnaan. Akan tetapi dengannya telah tegak dalil ketiadaan. Ya tuan yang hati Allah Subhanahu wa taala, pengarang menyarankan kepada kita untuk meningkatkan keyakinan kita kepada kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Antara pendekatan yang disarankan untuk mengukuhkan keyakinan kita, keimanan kita itu ialah dengan merenung, meneliti, mengkaji tentang hal keadaan diri kita, bagaimana kita diciptakan. Sudah pastilah kita akan mendapati jawapan yang paling hebat. Maha Pencipta itulah yang maha hebat, maha agung, maha tinggi, yang telah pun menciptakan kita sebagai makhluk yang bernama manusia sebagai sebaik-baik kejadian. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami telah jadikan manusia sebaik-baik kejadian. Ya tuan hati Allah, kita sambung di halaman 64. Dalam perenggan yang kedua itu, perkataan yang wujud di dalam bait syair yang disebutkan oleh musannif adalah fanzuru, yang daripada perkataan an-nazar, ya, yang perkataan an-nazaru ini telah pun dikupas
dihuraikan oleh pengarang dari sudut bahasanya ataupun dari sudut lughahnya. Ada dua pendekatan yang dihuraikan oleh pengarang. Ia dengan menggunakan daripada perkataan an-nazar itu daripada al-absar yang membawa maksud melihat, yakni yang disebutkan sebagai idrakus syai' bihasatil basar, mendapatkan sesuatu melalui panca indera penglihatan. Inilah yang dimaksudkan dengan perkataan an-nazaru. Ya, kita melihat sesuatu berdasarkan panca indera mata melihat, maka kita dapat memahami hakikat sesuatu itu. Manakala yang kedua, perkataan yang digunakan untuk mendefinisikan an-nazar itu ialah kepada al-fikru, iaitu yang bermaksud kepada berfikir, yang dijelaskan juga oleh musannif sebagai harakatun nafs fil ma'kulat, ya, yakni gerakan pikiran jiwa pada segala yang dapat dipahami. Jadi orang memahami sesuatu melalui akalnya, mindanya, maka ia dapat memahami sesuatu sama ada yang dilihat, yang dipandang, perkara ini melalui al-fikri ini lebih mendalam lagi. Bahkan apabila seseorang itu merenung, melihat sesuatu daripada simbol-simbol tertentu, dia telah pun dapat menakul, memahami maksud di sebalik simbol-simbol yang ada. Ya, yang ini disebutkan juga sebagai sesuatu yang dipahami oleh seseorang, bukan sahaja benda yang zahir, yang tersurat, bahkan ia juga akan dapat memahami sesuatu itu dari benda memahami sesuatu perkara-perkara bukan saja yang tersurat, bahkan ia juga dapat memahami perkara-perkara yang tersirat. Dan di sinilah peranan akal yang dapat membantu manusia untuk memahami sesuatu dengan cara yang lebih mendalam. Kata musannif, perkataan an-nazaru itu dia bukan kepada al-basar ataupun al-absar, tetapi ia lebih kepada al-afkar ataupun al-fikru, yang menggunakan minda, yang menggunakan akal untuk memperolehi sesuatu perkara, memahami sesuatu perkara dari sesuatu yang dilihat, yang dipandang, yang direnung, yang diteliti, yang dikaji dan seumpamanya. Maka kata pengarang dikata, maka dapatlah diketahui bahawa nazar itu mushtarak, bersekutu ataupun berkongsi antara melihat dan berfikir. Jadi perkataan an-nazar itu dikatakan ia adalah sesuatu perkara yang ada hubung kait antara al-basar dan al-fikr, sehingga ia boleh dipahami oleh seseorang melalui perkataan yang digunakan ialah dengan perkataan an-nazar. Untuk lebih memahami bahawa pengarang nak mengajak kepada kita, apabila menggunakan perkataan an-nazar, maka ia telah pun menggabung jalinkan dua konsep, satu melihat, satu lagi memahami melalui fikiran. Jadi kedua-duanya itu bergabung untuk seseorang tadi memahami sesuatu, lebih-lebih lagi dalam perbahasan yang berkaitan dengan soal tauhid ataupun keimanan. Namun yang dimaksudkan di sini adalah lebih cenderung kepada berfikir. Ya, sebab itulah Allah Subhanahu wa taala melebihkan kejadian manusia yang diciptakannya ini, di antara yang meletakkan kedudukan manusia itu lebih tinggi dari makhluk yang bernama haiwan, kerana Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan
kepada manusia dengan akal, otak yang boleh memikirkan antara perkara kebaikan dengan keburukan dan dapat memahami sesuatu ilmu pengetahuan serta menyebarkan ilmu itu kepada yang memerlukan atau kepada masyarakat ataupun makhluk yang lain. Dan itulah yang menjadikan akal, itulah yang menjadikan kedudukan manusia lebih tinggi berbanding makhluk-makhluk yang lain. Dan kalaulah akal yang dikurniakan oleh Allah itu dibekalkan pula dengan soal ketakwaan, itu yang lebih menjadikan manusia lebih mulia. Orang-orang yang beriman itu lebih mulia berbanding makhluk yang tidak beriman. Seterusnya, pengarang menyatakan lagi, berfikir pada diri sendiri artinya memikirkan sesuatu atau segala keadaan hal-ehwal yang ada pada diri sendiri, yang meliputi pendengaran, penglihatan, pembicaraan, panjang, lebar, dalam, redha, marah, putih, merah, hitam, ilmu, kejahilan, iman, kekafiran, kelazatan, kesakitan dan hal-hal lainnya. Inilah yang nak diajak oleh pengarang dengan menggunakan akal yang Allah kurniakan ini, maka manusia akan dapat merenung hal keadaan kejadiannya untuk melihat tentang hal-hal yang berkaitan dengan kejadiannya itu banyak memiliki kelemahan, kekurangan dan memerlukan kepada bantuan, pertolongan dari Zat yang Maha Agung, yang Maha Hebat, yakni Maha Pencipta. Jadi kalaulah manusia dalam bab pendengaran sebagai contoh, sudah pastilah anggota telinga sebagai alat untuk mendengar ini akan berfungsi dengan baik jika ia tidak mengalami sesuatu kesakitan ataupun penyakit yang boleh menyebabkan terganggu pendengaran telinga itu. Jadi apabila telinga dalam keadaan sihat, manusia mampu mendengar sesuatu bunyi yang berada di sekeliling atau sekitarnya. Jadi apabila manusia ini mengalami perubahan daripada satu keadaan ke satu keadaan, maka apabila manusia memerlukan sesuatu, kalaulah ia mendengar dengan menggunakan alat telinganya. Jadi bagi orang yang mungkin mengalami masalah pendengaran dibantu dengan alat dengar yang moden melalui teknologi yang dibangunkan, maka boleh membantu untuk manusia mendengar sesuatu. Hal keadaan ini nak menggambarkan apabila manusia bersandarkan, bergantung kepada sesuatu, keadaan, masa, alat, maka itu nak menunjukkan bahawa manusia memerlukan sesuatu. Datang dari benda yang tiada kepada ada dan kemudian tiada. Maka hal keadaan ini menunjukkan dia adalah memiliki sifat-sifat makhluk. Jadi apabila ia memiliki sifat-sifat makhluk, menunjukkan ia adalah sesuatu yang bersifat lemah, memerlukan bantuan, memerlukan alat, memerlukan masa, memerlukan tenaga dan seumpamanya. Jadi apabila manusia melihat tentang hal keadaan diri dari sudut perkara yang saya contohkan tadi seperti pendengaran, nak menunjukkan manusia memerlukan sesuatu, dan apabila ia merenung lebih mendalam, sudah pastilah ini tanda-tanda ia sebagai makhluk yang memiliki pelbagai kekurangan dan kelemahan yang memerlukan bantuan dari Maha Pencipta yang menganugerahkan kepadanya alat pendengaran tersebut. Justru apabila dia melihat tentang kelemahan diri, sudah pastilah dalam masa yang sama akan mengajak untuk dirinya melihat, memandang, meneliti. Sudah pastilah yang Maha Pencipta itu Maha Agung, Maha Hebat, Maha segala-galanya.
Dan kalau begitulah contoh penglihatan. Kita boleh melihat dalam satu batas yang tertentu, yang terhad. Jarak penglihatan mata manusia juga dalam keadaan yang tertentu dan terbatas dan terhad. Berbeza dengan Maha Pencipta yang maha melihat sesuatu, tiada halangan, tiada batasan penglihatan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kalaulah kita sebagai manusia biasa seperti kita boleh melihat sesuatu yang zahir depan mata dan sekeliling, kita tak mampu nak melihat apa yang difikirkan oleh akal manusia yang ada sekeliling kita. Apa yang kita juga tak boleh nak melihat apa yang terdetik dalam hati manusia yang berada sekeliling kita maupun yang jauh daripada sekitar kita. Tetapi Maha Agung Allah Subhanahu wa taala yang maha melihat segala sesuatu yang berlaku dalam keadaan terang ataupun tersembunyi, dalam keadaan manusia tidur ataupun jaga, dalam keadaan masa sekarang ataupun masa akan datang, segala-galanya dalam penglihatan Allah dan pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Justru apa yang nak diajak oleh pengarang ini ialah lihat diri untuk akhirnya melihat tentang tanda-tanda kebesaran Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Kata pengarang lagi, semuanya itu adalah berubah-ubah dari tidak ada kepada ada. Ya tuan, seorang bayi yang berada ketika ia berada dalam rahim ibunya, maka pendengaran telinganya dah ada, matanya telah ada, lidah mulutnya ada. Namun pada ketika itu sesuatu yang berkaitan dengan panca indera itu tak boleh berfungsi sepenuhnya seperti mana selepas kelahirannya. Selepas kelahirannya barulah fungsi mata, fungsi telinga, fungsi mulut daripada satu tahap ke satu tahap akan lebih sempurna fungsinya itu setelah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala anugerah penglihatan, anugerah pendengaran, anugerah petuturan yang akan dirasai oleh makhluk tersebut dengan setelah melalui proses perubahan sedikit demi sedikit. Ya, itulah nak menggambarkan tentang sesuatu perkara yang ada pada makhluk ini asalnya dari tiada kepada ada dan akhirnya kepada tiada semula. Contoh, waktu kita dalam rahim ibu dulu, mata tak berfungsi. Pada saat dan ketika itu tak melihat apa-apa. Setelah dilahirkan, kita dapat menggunakan panca indera mata yang ada sekarang ini untuk melihat apa yang ada sekeliling kita. Nanti apabila kita meninggal dunia, walaupun pada waktu itu mata masih lagi berada di bawah kelopak mata, namun apabila berpisah roh dan jasad, tidak berfungsi lagi mata sebagai alat penglihatan bagi makhluk yang bernama manusia ketika jasadnya telah pun terbujur kaku. Jadi nak menunjukkan penglihatan daripada tiada kepada ada dan akhirnya tiada. Itulah nak menunjukkan perubahan, pertukaran. Itu nak menunjukkan sesuatu sifat yang berkait rapat dengan sesuatu yang disebutkan sebagai makhluk. Itulah sifat-sifat yang ada dikaitkan dengan makhluk. Sudah pastilah sifat-sifat yang dikaitkan dengan makhluk ini disebutkan sebagai sesuatu yang baharu. Benda yang berubah dikaitkan dengan sesuatu yang baharu ataupun hadis. Ya, dan sudah pastilah benda yang hadis itu adalah makhluk. Jadi sesuatu yang berlaku perubahan, pertukaran, perubahan yang disebutkan sebagai makhluk ataupun benda yang baru itu sebagai makhluk, sudah pastilah berbeza dengan Maha Pencipta yang dikatakan Khaliq, yang bersifat qadim, ya, yang berbeza dengan sifat hadis, ya, benda yang baharu. Ya tuan-tuan,
semuanya itu adalah berubah-ubah dari tidak ada kepada ada, dan sebaliknya, yakni dari ada kepada tidak ada, maka jadilah dia itu baharu. Dan dari hal ehwal itu berdiri dengan zat dalam keadaan zat tersebut melaziminya. Jadi apabila sesuatu itu dikaitkan dengan, bersandarkan kepada sesuatu perubahan, bersandarkan kepada sesuatu benda, sama ada dikaitkan dengan masa, tempat, keadaan, itulah ciri-ciri sesuatu itu disebutkan sebagai makhluk, yang dikatakan sebagai mulazimul hadisun, yakni yang dikatakan sesuatu yang melazimi dengan benda baharu itu adalah baharu. Benda inilah yang dikatakan tanda-tanda, ciri-ciri sesuatu itu disebutkan sebagai makhluk. Tak kiralah sama ada namanya itu manusia, dia terkait dengan benda-benda perubahan. Dia tergantung kepada sesuatu yang bersifat tempat, masa, keadaan. Begitulah planet cakrawala, matahari, dia juga berkait dengan perubahan. Ada ketikanya matahari muncul terang benderang, ada ketikanya matahari dalam keadaan terlindung dengan kegelapan malam, maka berlaku perubahan. Maka itulah yang dikatakan makhluk, walaupun kedudukan matahari itu antara cakrawala yang planet yang terlalu besar jika nak dibandingkan dengan planet-planet lain seperti kita yang berada di bumi ini. Jadi sesuatu yang tertakluk pada masa, keadaan, tempat, perubahan, pertukaran, itulah ciri-ciri makhluk. Jadi kita nak mengajak supaya pandangan daripada pengarang ini untuk manusia merenung hal keadaan dirinya apabila hal keadaan ini berlaku kepada sesuatu seperti kita ini, memerlukan perubahan, memerlukan masa, kedudukan, tempat, keadaan, maka itulah tanda-tanda makhluk. Sudah pasti makhluk itu memiliki pelbagai kekurangan dan kelemahan. Jadi apabila makhluk memiliki pelbagai kekurangan dan kelemahan, jika ia merenung dengan lebih mendalam, pastinya makhluk ini dalam keadaan yang serba-serbi kelemahan kekurangan memerlukan bantuan, pertolongan dari Maha Pencipta yang dikatakan Khaliq Rabbul Alamin, Maha Pencipta, Tuhan sekalian alam. Seterusnya tuan-tuan, kata pengarang lagi, dan yang demikian itu adalah dalil memerlukannya kepada pencipta yang maha bijaksana, yang diistilahkan sebagai wajibul wujud. Tuan-tuan dan hati Allah Subhanahu wa taala, saya nak sebutkan sekali lagi, apabila makhluk bergantung kepada masa, keadaan, tempat, maka makhluk itu disebutkan sebagai memiliki pelbagai kelemahan dan kekurangan. Apabila ia memiliki pelbagai kelemahan dan kekurangan, sudah pastilah ia memerlukan kepada Maha Pencipta yang maha bijaksana. Jadi Maha Pencipta yang maha bijaksana itu, kewujudannya adalah sesuatu yang wajib, wajibul wujud. Kalau tidak ada Maha Pencipta, sudah pastilah tiada juga makhluk. Tuan-tuan hati Allah Subhanahu wa taala, justru apabila manusia merenung tentang hal keadaan dirinya, maka kewujudan dirinya itu disebabkan adanya Maha Pencipta yang bersifat wajibul wujud. Wajib wujudnya Allah Subhanahu wa taala, baharulah adanya kewujudan makhluk-makhluk yang berada di alam nyata ataupun alam yang gaib. Ya tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kewujudan Allah tu wajib. Kewujudan kita sebagai makhluk bersifat harus, jaiz. Ya, seperti siri-siri sebelum ini pernah kita sebutkan,
Allah Subhanahu wa taala nak ciptakan kita ataupun tidak, di sisi Allah sifatnya adalah harus. Namun Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, hakikatnya telah pun menciptakan kita sebagai tanda-tanda kasih sayang Allah Subhanahu wa taala terhadap diri kita ini. Justru sebagai tanda mensyukuri nikmat dan kasih sayang yang telah pun dizahirkan oleh Allah dengan ciptaan kita itu, maka perbanyakkanlah rasa syukur melalui ketaatan, beramal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun mungkin barangkali kita diuji dengan pelbagai ujian, lebih lagi dalam situasi kita hari ini yang diuji dengan suasana ujian yang begitu berat, ya, seperti yang kita dapati dalam minggu ini, kes-kes yang ada semakin meningkat. Bahkan pada hari Selasa yang lalu kita dapati kes telah pun mencecah seangka 11,000 lebih. Semua perkara-perkara itu memang cukup membimbang, menakutkan, ya. Namun kita orang Islam perlu meyakini segala-gala ini datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, dan sebagai orang yang beriman kita jangan sentiasa ditakutkan kepada hal keadaan makhluk. Sebaliknya kita perkukuhkan keimanan kita kepada Allah, kebergantungan kita kepadanya, dan pengharapan kita yang mutlak kepadanya. Bantuan dan pertolongan Allah itu sajalah setinggi-tinggi tempat kebergantungan kita, yang mudah-mudahan Allah sajalah yang maha berkuasa menjauh, mengelakkan kita daripada penularan penyakit yang lebih berbahaya seperti yang sedang dialami sekarang. Justru ya tuan-tuan dan hati Allah, jadi kalau kita sebagai makhluk merasai kita ni lemah, kita memerlukan yang maha kuat, maha agung, Allah. Termasuklah dalam berhadapan dengan penularan COVID-19. Kita makhluk lemah, maka yang maha agung, yang maha hebat adalah Allah. Justru perkukuhkanlah kebergantungan, ketawakal kita kepada Allah, yang mudah-mudahan Allah sajalah yang maha berkuasa yang mendatangkan penyakit ini dan menarik semula ujian sakit yang ada ni. Ya tuan-tuan dan hadirin Allah Subhanahu wa taala, yang demikian itu dikata adalah dalil memerlukannya kepada pencipta yang maha bijaksana, yang wajib wujud serta menguasai alam ini lagi maha sempurna kudrah dan iradahnya. Sebab tu dia minta kita renung tentang hal keadaan kita ini sebagai manusia, fikirkan hal keadaan dirinya untuk melihat tanda-tanda Maha Pencipta yang Maha Agung, Maha Hebat, Maha Sempurna, Maha Tinggi, kudrah dan iradah Maha Pencipta Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi kata pengarang lagi, maka dapatlah anda berdalil dengan diri anda sendiri atas wajib adanya zat yang menciptakan anda serta wajib adanya segala yang menjadi sifat-sifatnya. Jadi apabila manusia boleh merenung tentang hal dirinya itu untuk dikaitkan kepada keperluannya kepada Maha Pencipta, inilah antara yang menjadi pengikat hubungan seorang hamba kepada Maha Pencipta Allah Subhanahu wa taala. Ya, mudah-mudahan sedikit dari perbincangan kita ini akan menambahkan lagi kepahaman kita tentang kenapa pengarang menyarankan supaya kita ini kaji, renung, lihat tentang hal keadaan diri kita sebagai makhluk untuk melihat tentang Maha Hebat, Maha Agung, Maha Pencipta Allah Rabbul Jalil, Rabbul Alamin. Mudah-mudahan untuk kali ini akan ada manfaat dari perbincangan kita ini. Aku lihaza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina wal muslimat innahu ghafurur rahim.
Allah ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma arfa' ghadabaka 'anna ya karim. Allahumma arfa' sakhataka 'anna ya karim. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal jusam wa min sayil asqam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.